Orang berbudi, kita berbahasa. Itulah yang dilakukan segelintir pihak yang tahu berterima kasih kepada orang lain sekiranya pihak tersebut sudah berbuat baik kepada kita. Sejak semalam, tular di media sosial akan video yang memaparkan rakam dashcam sebuah kenderaan yang melalui di hadapan sebuah sekolah. Menerusi video yang dimaknai oleh pengguna TikTok dikenali Syed Azam itu, dilihat sebuah kereta memberi laluan kepada seorang pelajar sekolah menengah untuk melintas jalan. Bagaimanapun, tindakan pelajar sekolah menengah selepas selesai melintas jalan itu dipuji ramai. Pelajar sekolah tersebut dilihat memberi tunduk hormat kepada pemandu kereta berkenaan dipercayai sebagai tanda terima kasih kerana memberinya laluan untuk melintas dengan selamat. Eh.